Hai, selamat bertemu kembali ke dalam rancangan sesi video kali ini bersama dengan saya, Profesor Dr. Muhammad Azzuddin Muhammad Sani. Kali ini saya ingin membicarakan tentang 10 cara bagaimana untuk menerbitkan artikel kita di dalam akhbar, majalah dan juga news portal. Jadi sila tunggu sehingga ke akhir sesi kali ini dan mulakan. Perlu saya jelaskan juga bahawa saya sebelum ini telah menulis saya rasa hampir 300 artikel. Saya sebenarnya sudah lost count, tak tahu berapa banyak saya tulis artikel, tapi dapat yang saya kumpulkan, saya banyak menulis dalam akhbar, majalah, dalam op-ed, dalam news portal, yang mana ini sebagai sumbangan saya lah kepada masyarakat. Jadi kalau boleh lihat macam contohnya ni di tepi ni saya nak tunjukkan bahawa ini buku adalah hasil koleksi artikel-artikel saya yang diterbitkan dalam berita harian semenjak tahun 2009 sampai 2015, telah dibukukan oleh penerbit UC Melaya. Jadi itu hasil daripada saya lah. Jadi kali ini saya nak bincangkan tentang 10 cara tadi. Saya rasa perkara yang paling utama sebelum kita untuk menghantar artikel kita kepada pihak akhbar misalnya ataupun majalah ataupun news portal, kerana mereka ini juga adalah media, adalah kita kena tentukan topik apa yang ingin dibincangkan. Topik ini biasanya berkaitan dengan isu-isu semasa, yang mana isu yang ingin dibawa oleh pihak media lah. Kalau kita ketahui sekarang ni media dia setiap hari akan menerbitkan artikel dan selalu update lah dengan isu-isu semasa. Jadi mereka nak artikel-artikel yang merujuk ataupun selari dengan tuntutan perkembangan semasa yang mereka bawakan itu. Jadi dalam konteks ini saya rasa kita kena menulis artikel yang relevan dalam konteks semasa. Contohnya kalau konteks masanya isu COVID-19, jadi mungkin akan ada artikel yang menulis tentang COVID-19 dari sudut dari kesihatan lah, pendidikan, daripada macam-macam yang kita boleh tulis tentang itu. Dan kadang-kadang pula pihak akhbar ini mereka akan menghubungi kita untuk menulis kalau mereka tahu kita ni pakar dalam isu-isu tertentu. Jadi dalam konteks ini kita kena tentukan topik apa yang ditulis. Misalnya saya juga pernah dijemput menulis oleh Dewan Masyarakat berkenaan dengan isu Palestin. Apabila berlakunya isu Israel-Palestin, konflik Israel-Palestin itu berlaku, jadi saya diminta untuk menulis tentang isu itu. Jadi saya tulislah isu itu. Jadi maksudnya topik itu kita boleh tentukan dah harus berkaitan dengan isu semasa, dan juga kadang-kadang pihak media juga akan menentukan bagi kita untuk menulis. Jadi penting topik itu yang pertama, apa yang nak ditulis. Perkara kedua, sebenarnya penulisan artikel dalam akhbar, majalah dan juga news portal ni saya rasa dia ada banyak bentuk penulisan. Ada yang surat pembaca, ada juga bahagian rencana, dan juga ada juga yang bahagian artikel biasa, dan juga ada kolom tentang sukan, kolom tentang hiburan. Jadi kita kena tentukan kita nak tulis dalam konteks apa. Setengah tu ada ruangan pendidikan, ada pihak yang diminta supaya menulis dalam ruang tersebut, dan kadang-kadang kita hantar kepada ruang tersebut. Jadi tapi ada berbagai bentuk juga bentuk penulisan lah yang saya rasa kena ditekankan. Misalnya menulis tentang surat pembaca. Surat pembaca kita kena hantar terus straight to the point. Apa benda yang kita ingin bangkitkan, selalu kita nak ada ada nak bantahan ke ataupun sokongan ke, ataupun menyatakan sesuatu pandangan kita mengenai isu semasa ke, isu kawasan kita ke dan sebagainya. Jadi maksudnya ruangan kecil, jadi kita kena hantar dan terus menulis tuju kepada sasaran yang ingin ditujukan tersebut lah. Jadi dalam konteks ini saya rasa kalau artikel-artikel biasa tu yang ditulis adalah kerana berkaitan dengan isu-isu semasa lah, seperti yang jelaskan di dekat awal tadi. Jadi topik itu kalau sudut pembaca kita harus tentukan, tapi sudut-sudut lain dia banyak berkaitan dengan isu semasa yang ingin kita
jelaskan lah kan. Kadang-kadang editorial pula dia berbeza. Kadang-kadang ada pihak awam juga diminta ditulis dalam ruangan editorial, tapi ruangan editorial ni selalunya ditulis oleh pihak editor itu sendirilah, berkaitan dengan pandangan akhbar itu, media itu terhadap isu-isu semasa lah. Kadang-kadang dia minta orang awam ni menulis dalam ruang tu, ataupun pakar-pakar lah, ahli akademik menulis dalam ruang tu untuk seolah-olah beri gambaran pihak akhbar atau media juga bersetuju dengan pandangan penulis inilah. Jadi itu yang akan ditekankan lah. Jadi yang penting sekarang ni kita tentukan kita nak hantar artikel kita ni untuk sudut yang mana. Jadi kita kena olah berasaskan pada sudut tersebut. Perkara yang ketiga berkaitan dengan penulisan, bentuk penulisan. Ini selalu yang menyebabkan ramai orang tak faham dan tidak jelas berkaitan dengan bentuk penulisan. Perlu saya jelaskan sini lah, penulisan di akhbar ini, majalah dan juga newspaper ada kaitan dengan penulisan popular. Sebab yang membacanya adalah orang awam. Jadi orang awam biasanya tidak mahu membaca hal-hal yang terlampau, orang kata complicated, terlampau rumit untuk difahami. Mereka ingin sesuatu yang mudah difahami. Kadang-kadang pihak media juga akan beritahu pada kita lah, kita akan menulis dalam erti kata yang mudah. Jadi mereka mudah faham. Itu banyak penulis-penulis akademik. Mereka biasa menulis akademik, tapi mereka tidak biasa menulis artikel di akhbar. Jadi mereka kena ubah pendekatan penulisan mereka supaya jelas dan difahami oleh orang awam lah. Jadi berkaitan dengan teori yang sangat complicated tak perlu dimasukkan, ataupun metodologi tak perlu dimasukkan. Ada elemen akademik itu perlu ada. Elemen maksudnya elemen perbincangan, diskurs tu kena ada. Tapi diolah dalam yang sangat padat dan bagi penjelasan yang lebih mudah untuk difahami oleh orang awam. Jadi perkara yang paling penting bila nak menulis tu, kena fikirkan baca ni orang awam dan mereka perlu faham, dan tulis itu perlulah berdasarkan penulisan popular yang bahasanya mudah dan isi kandungannya tidak terlampau complicated supaya mereka faham dan boleh ambil idea kita dan juga pemahaman tentang isu yang kita bawa dalam artikel tersebut. Okey, perkara yang keempat, ini juga paling penting sebab apa saja yang ingin menulis artikel, mereka juga kena tahu bahawa penulisan artikel di media ini, mereka hanya perlu tulis dalam, saya rasa lebih kurang 700 ke 900 perkataan. Itu yang biasalah. Ada yang juga minta kurang daripada itu, ada yang 500 ke 600. Ada juga yang pengalaman saya diminta lebih daripada itu, 1000, 1200 sebagainya. Kadang-kadang ini bergantung pada pihak media itu sendirilah. Tapi biasanya mereka ingin kita menulis dalam 700 ke 900 perkataan. Jadi pastikan apa yang kita nak tulis itu mesti dalam ruang lingkup itu. Dan biasa saya tengok, bila saya tulis sampai ke 900 perkataan, mereka akan edit dan buang perkataan-perkataan tersebut. Jadi menyebabkan kadang-kadang dia turun jadi 800, 700, kadang-kadang 600. Jadi biasanya kita tulis, kena pastikan bahawa kita tulis sepadat mungkin dan harap semua maksud yang kita ingin sampaikan, idea-idea yang ingin sampaikan terangkum dalam jumlah perkataan yang sebanyak itu. Jadi itu perlu diingati oleh semua penulis-penulis artikel yang ingin hantar ke pihak akhbar, majalah dan juga newspaper. Okey, perkara kelima berkaitan dengan, ada kaitan dengan perkara ketiga tadi, berkaitan juga dengan bahasa dan juga dan juga dari segi ayat. Kadang-kadang ini yang ditekankan. Biasanya ayat-ayatnya tidak panjang dan juga bahasanya dipendekkan sebab ada kaitan dengan perkara keempat tadi. Sebab jumlahnya 700 ke 900 tadi. Jadi maksudnya kalau kita menggunakan beberapa perkataan lah, contohnya merujuk kepada perkara jodoh bilangan lah. Banyak negara. Selalunya pihak editor di akhbar ni, di media ni, mereka akan potong. Mereka akan potong jadi negara saja, ataupun semenjak jadi sejak. Tapi ada juga perkataan yang saya gunakan baru jadi baharu. So maksudnya ada perkataan-perkataan tertentu yang dimudah carakan diolah semula. Dan biasa saya tengok kalau ayat yang saya tulis panjang itu akan dipotong dan dipendekkan, tapi maksudnya tidak lari, masih lagi maksud yang sama lah. Jadi dalam konteks ini saya rasa sangat penting bahasa itu ataupun ayat-ayat itu ringkas dan mudah difahami dan mencapai maksud lah. Jadi kita jangan tulis ayat-ayat panjang lah. Jadi teknik menulis ini sangat penting lah, supaya
teknik menulis tu kalau dalam 790 perkataan tu pendahuluannya ada juga, isi kandungannya ada juga, penutupnya ada juga, tapi olahannya kena menarik orang untuk menyokong. Ada unsur-unsur pemujukan menarik perhatian ataupun unsur mengkritik pun ada kan, dan kadang-kadang mengkritik itu kita tak ada mengkritik secara terbuka tapi lebih berseni kritikannya supaya siapa yang baca tu faham maksud sebenarnya kita mengkritik satu perkara itu, dasar dan sebagainya. Itulah teknik-teknik yang saya rasa perlu dipelajari supaya orang yang baca faham maksud kita, dan kita pun tidak dilihat terlampau agresif dalam menyampaikan satu-satu idea atau pandangan tersebut lah. Tapi idea itu sampai, itu yang paling penting. Perkara keenam ni ada berkaitan dengan struktur. Dalam penulisan artikel ni juga adalah struktur, maksudnya ada struktur pendahuluan, ada isi dan juga ada penutupnya. Tapi sebaik mungkin dalam konteks isi itu perlulah berkaitan diberikan maksudnya satu tema-tema kecil untuk boleh memandu kita untuk menulis artikel itu dengan baik. Misalnya saya pernah menulis yang saya sebutkan tadi dalam Dewan Masyarakat berkaitan dengan isu Israel Palestin. Saya di peringkat awal saya bicarakan tentang sejarah saya ringkas isu ini dan terus menyatakan kenapa berlakunya konflik yang terkini. Apa faktor-faktor penyumbangnya? Ada faktor luaran, ada faktor dalaman, ada faktor tertentu yang mempengaruhi keputusan ada pun konflik ini. Jadi saya jelaskan ada unsur-unsur tertentu. Bila unsur-unsur itu dijadikan satu subsection kepada artikel itu. Jadi dalam konteks ini menjadikan artikel itu ada flow yang menarik lah untuk ditulis, sehinggalah ke penutup nanti kita kadang bagi cadangan bagaimana menyelesaikan isu begini dan sebagainya. Jadi itu rangka yang ada, dan rangka ini perlu ada dalam minda setiap kali bila nak tulis tu terus ada dan susun secara sendirinya rangka ini untuk tulisan kita menjadi tulisan yang lebih baik dan menarik. Perkara tujuh saya rasa kunci kepada penulisan artikel. Maksudnya kita kena selalu celik isu semasa dan selalu banyak membaca. Itu paling penting. Khususnya berkaitan dengan pengetahuan am. Kita kena tahu ikut perkembangan semasa dan menulis. Seperti saya sebutkan tadi, tak ramai orang yang boleh menjadi kolumnis. Kadang-kadang mereka sekali-sekala ingin menulis kan. Kalau ada isu-isu penting yang dekat dengan jiwa mereka, mereka nak hantar dan mereka perlu kena menulis dan hantar kepada pihak editor. Jadi kalau tulisan mereka menarik baru diambil. Ini berbeza dengan kolumnis. Kadang-kadang kolumnis dia ada siri tiap bulan ataupun tiap seminggu, 2 minggu baru mereka menulis artikel ketika diminta oleh pihak media, dan mereka memang kena ikuti, kena sentiasa celik kepada isu semasa. Jadi kalau penulis yang biasa mereka perlu kena celik dan menulis dan pastikan penulisan mereka menarik lah, sesuai dengan kehendak dan apa yang dibincangkan oleh orang awam semasa inilah. Misalnya isu darurat, sedar tentang isu semasa, saya rasa memudahkan kita untuk menulis dan menyampaikan idea kita lah. Untuk perkara ke-8, saya rasa sebaik-baiknya kalau kita kenal dengan pihak media itu lebih bagus. Dan biasanya pihak media ni akan kenal kita kalau kita selalu rajin hantar artikel-artikel kepada mereka, dan mereka tahu kita ni penulis dan suka menulis, dan mereka akan minta kita tulis isu-isu semasa. Dan kenal, kalau boleh kenal dengan ketua pengarangnya kan, editor dan sebagainya kan. Dan bila kalau kita kenal, memudahkan urusan kita juga. Misalnya kalau mereka ingin sesiapa ahli akademik atau sesiapa yang menulis tentang satu isu, mereka akan kontak kita lah. Yang keduanya mungkin dalam konteks kiranya artikel kita ada isu, ada masalah jadi mereka boleh selalu berurusan dengan kita untuk membetulkan dan bagi supaya artikel itu boleh terbitkan dengan baik lah kan. Dan selalunya penting juga mereka letakkan jangka masa ataupun deadline. Kadang-kadang kita menulis tu mereka suruh mereka suruh kita buat correction dan hantar dalam tempoh-tempoh ni, ataupun kadang-kadang mereka kontak kita, hubungi kita untuk menulis artikel-artikel yang mereka kendaki dan beri masa pada kita, dan kita kena pilih ikut masa yang mereka berikan. Jadi itu pentingnya kalau kita ada hubungan baik dengan pihak editor majalah akhbar dan juga newspaper ni, dan dalam konteks ini kita boleh diterima lah bersesuaian dengan kehendak pihak media ini.
Okay, perkara ke-9 berkaitan dengan reaksi orang awam. Seperti yang saya jelaskan awal tadi, penulisan kita ni ada kaitan dengan orang awam yang baca. Yang kadang-kadang tak semua orang setuju dengan pandangan kita. Ada yang setuju, ada tak setuju. Itu saya rasa normal dalam industri media ini. Jadi kalau kita menulis sesuatu, kadang-kadang kita mendapat reaksi negatif, positif sebagainya daripada pihak ini. Dan kita kena responsif kepada kritikan ataupun reaksi pihak-pihak awam ini. Kadang-kadang bukan awam saja, pihak-pihak pemimpin, pakar dan sebagainya dalam dan luar negara. Jadi bagi saya normal lah. Dan saya juga pernah menulis yang saya tulis silap jadi dibetulkan oleh pihak awam. Jadi kadang-kadang saya anggap benda-benda ini sebagai satu mematangkan saya dari segi penulisan. Jadi saya rasa itu yang penting lah. Sebab kita berinteraksi dengan awam, kita menjadi public intellectual, jadi reaksi awam tu penting untuk kita menambah baik cara penulisan dan capaian idea yang kita ingin sampaikan dalam artikel yang kita tulis itu. Perkara 10 adalah berkaitan dengan minat. Dan bila kita minat untuk menulis, kita sentiasa akan menulis. Memang kadang-kadang siapa yang ingin menulis artikel dalam media ni sebab ramai yang penulis sebenarnya. Kadang-kadang artikel kita tak diterbitkan, jadi kita kecewa dan kita tak mahu terbitkan. Tapi bagi saya lah, pengalaman saya sentiasa akan menulis dan saya tak kisah kalau artikel saya ditolak. Tapi saya terus menerus untuk menulis dan alhamdulillah kadang-kadang dan biasanya diterima. Dan alhamdulillah saya telah setakat hari ini menjadi kolumnis. Pertamanya kolumnis kepada akhbar berita harian dan sekarang juga saya menjadi menulis untuk Sincu Dipoh. Dan Dewan Masyarakat juga sentiasa mengambil saya sebagai penulis. Jadi saya menulis dalam banyak media outlet yang untuk menyampaikan idea-idea saya lah. Kenapa saya begini? Kerana saya minat menulis. Itu kunci paling utama lah, minat menulis dan terus menulis. Jangan kecewa kalau ditolak dan sebagainya. Teruskan hantar artikel-artikel tu dan banyak ruangan-ruangan yang ada. Dan akhirnya setelah diterima dan dikenali, dan mereka akan terus akan panggil kita. Kadang-kadang sampai setiap masa mereka akan panggil kita untuk menulis. Jadi hubungan kita akan dibentuk berdasarkan minat kita untuk menulis. Kuncinya adalah minat kita kepada menulis. Jadi terus menulis dan hasilkan penulisan yang baik daripada idea-idea kita ada berdasarkan pengetahuan dan pengalaman kita. Jadi terima kasih kerana menonton rancangan saya ataupun channel saya kali ini. Diharapkan terus menonton pada masa-masa akan datang. Jangan lupa seperti saya sebutkan tadi, subscribe kepada channel saya dan insya-Allah kita akan bertemu di lain masa dalam topik-topik yang lain pula. Terima kasih.